عايزك تنبطي روي راجو تاو كنيكو نعم جول دول كنيكو نعم عين تاو يعني لكي كنيكو تي انتي ركي رأي منا كريم كنو مانا نعم Tim rana tu zaman, ya pergi rana pun aje. Tim tu susah yang kalau zaman. तो यहाँ को मच्छते स्ट्रेट खाएँ ना सेकंड स्टेप को नोंगे फिर आउट स्टेप स्ट्रेट करने लगे Kau kini rak nata macam tu, kau kini rak apa aku? Step ke M ni, cream step tu cream kau nongkai kena. Macam tu, step ke M. Step ke macam tu kau tu step tu kau nongkai mana? Macam tu. Kau kini kau tiang tiang rak M mana? Kau nongkai. Kalian kah macam tu, ada step tu pun ada. Ada step tu ada. Ada step tu pun boleh mana? Step tu macam tu, susun ni mana dah kini kita nak kan, nak terus zaman deh, straight kaya kan. Kini nak nak kan, nak zaman deh, straight kaya kan. Walau tu pun. Kita kira kan dia. Tadi macam tu, kelas kita pakai straight kain juga. Seram
ماتشوك شيرم كنونا.